Nama Muhammad Nur bin Ali, berasal dari Bali. Saya telah mengalami kekejangan urat, iaitu sebelah kaki sebelah kiri yang mana tak dapat berfungsi 100% lah. Daripada paha sampai ke kaki, yang mana pada peringkat mula tu saya rasa kebas kaki, sengal tulang lutut, pada lutut, dan sakit di sebelah paha kiri. Lepas tu saya telah diperkenalkan oleh kawan saya, iaitu sejenis minuman lah, minuman kesihatan, iaitu IBG Extra. Dan saya beli sekotak, saya nak cuba tengok dulu. Dan alhamdulillah, setelah ambil susu ni lebih kurang 20 bungkus, keadaan saya beransur pulih. Kaki-kaki yang sengal pun alhamdulillah saya dapat berjalan dengan elok lah. Pada mulanya tu saya berjalan seperti mana orang tua pokok tiga, terpaksa bertongkat. Dan hampir 3 minggu saya tak dapat bersemayang secara berdiri, saya terpaksa duduk. Dan alhamdulillah selepas saya makan, saya minum susu ni, dengan izin Allah, saya telah diberi kesihatan yang agak memberangsangkan, sehingga saya dapat bersemayam pun dengan keadaan diri, walaupun dalam keadaan yang tak apa sempurna. Tapi alhamdulillah, saya bersyukur kepada Allah, kerana dengan limpah kurnia dan dengan bantuan mungkin daripada susu IDJ Extra ni, saya dapat pulih kembali lah. Dan keadaan saya hari ni macam tuan-tuan tengok lah, saya boleh duduk dalam keadaan selesa, boleh diri dalam keadaan selesa. Dulu saya terpaksa saya berjalan macam ni dulu, lebih kurang 2 minggu saya terpaksa bergerak macam ni, sebab tulang belakang saya sakit. Dan saya bersyukur kepada Allah, hari ni saya dapat diri dengan keadaan sempurna lah. Tidak dulu saya tidur pun, saya terpaksa tidur dalam keadaan kaki yang tak boleh lurus. Dan dengan bantuan IDJ Extra ni, saya bersyukur. Saya terima kasih kepada kawan yang telah memperkenalkan susu ni kepada saya. Dan saya amat bersyukur. Tengoklah, tuan-tuan boleh tengoklah, tuan-tuan boleh tengoklah keadaan saya hari ni. Saya boleh berdiri dengan elok. Dan saya syorkanlah kepada bakal-bakal pengguna, yakin sepenuhnya lah kepada susu ni, kerana saya telah pun dapat manfaat itu susu ni. Saya rasa sekadar itulah kot.